Loh. Hai, aku ingin selamat. Anu gawai di seperang bangsa penyawa. Aku saka pengayuran ingin selamat. Anu gawai di seperang 2022. Bye. Selamat anu bas gawai teduk sebrok bangsa nyawa aku sok kepong dayu rakyat selamat anu bas gawai. Okay, ini adat orang Bidayuh kalau hari-hari besar dia orang bagi ni. Oke guys, malinti ata sinok ramin to kapung serumah di. Oke. No dok to kapung no. Ayo gun naya ni, dia ni naya mai. Kacoh ni. Pansoh. Kacoh tadi tuan dio ni asiburan no. Di rakadaan guys.